Wanita tu terus minta Ahsan turunkan cermin tingkap kereta. Ahsan akur je. Waktu tu memang hujan renyai-renyai. Bila sampai je destinasi tu, Ahsan perasan tempat tu sunyi je. Tak ada rumah pun kelihatan. Yang ada cuma pagar besi berkarat dan satu papan tanda. Tanah perkuburan Islam. Ahsan beritahu yang dia dah sampai, tapi belum sempat dia toleh ke belakang, pintu belakang dah terbuka sendiri. Bila dia tengok, penumpang tu dah hilang macam tu je. Langsung tak nampak bila dia turun. Yang lagi seram, bila Ahsan cek tempat duduk belakang, dia jumpa beberapa keping duit RM1 dan RM2 lama bersama segenggam shilling di mesin. Semua duit tu dah lama tak lagi digunakan sebagai mata wang yang sah di Malaysia. Hai kawan-kawan, apa khabar semua? Semoga sehat, sejahtera selalu. Saya narator anda, Ceko. Hari ini kita akan bongkar kisah seram penumpang e-hailing yang viral seluruh Malaysia. Sebelum kita masuk lebih dalam, jangan lupa tekan butang like, subscribe dan share video ni dengan kawan-kawan yang suka cerita seram macam kita. Sokongan anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Malam Selasa sekitar jam 11 lebih, Ahsan Ismail, seorang pemandu e-hailing kat Samarahan, Sarawak, terima satu tempahan biasa je. Dah lama dia memandu waktu malam, jadi dia tak fikir apa-apa pun bila terima job itu. Penumpangnya seorang wanita, berbaju kurung, wangi je bila dia naik. Tapi baru je masuk, wanita tu terus minta Ahsan turunkan cermin tingkap kereta. Ahsan akur je. Waktu tu memang hujan renyai-renyai. Sepanjang perjalanan tu, penumpang dia diam je, tak banyak cakap. Ahsan pun tak kisah, biasa je pelanggan macam ni. Destinasi memaparkan satu kawasan kat Kampung Bintawar. Bila sampai je destinasi tu, Ahsan perasan tempat tu sunyi je, tak ada rumah pun kelihatan. Yang ada cuma pagar besi berkarat dan satu papan tanda. Tanah perkuburan Islam. Ahsan beritahu yang dia dah sampai, tapi belum sempat dia toleh ke belakang, pintu belakang dah terbuka sendiri. Bila dia tengok, penumpang tu dah hilang macam tu je. Langsung tak nampak bila dia turun. Yang lagi seram, bila Ahsan cek tempat duduk belakang, dia jumpa beberapa keping duit RM1 dan RM2 lama bersama segenggam shilling di mesin. Semua duit tu dah lama tak lagi digunakan sebagai mata wang yang sah di Malaysia. Ahsan kongsikan kisah ni kat Facebook dia sendiri, lengkap dengan gambar duit lama tu serta gambar kawasan kubur berkenaan. Dalam masa sehari je, post tu tular dan dapat ribuan share. Walaupun ada juga netizen yang skeptikal dan pertikaikan kebenarannya. Kalau anda sendiri jadi pemandu e-hailing atau teksi dan hantar penumpang ke destinasi yang tiba-tiba je dari kawasan kubur macam ni, apakah anda akan buat?
komen kat bawah. Share pendapat anda. Lima tahun sebelum kejadian Ahsan, satu lagi kisah seram serupa berlaku kat Kelang, Selangor. Kali ini bukan pemandu e-hailing, tapi seorang pemandu teksi bernama Badrul Hisham, biasa dipanggil Abang Bad. Malam tu, Abang Bad ambil sepasang penumpang kat Selekoh Kapal Layar, Kelang. Kedua-dua penumpang tu mendakwa baru je kena samun dan minta Abang Bad hantar mereka balik. Semasa dalam perjalanan, mereka hulurkan 2 keping not RM10 sebagai tambang. Abang Bad terus simpan duit tu dalam poket tanpa fikir apa-apa. Bila sampai destinasi, Abang Bad toleh nak ucap terima kasih. Tapi kedua-dua penumpang tu dah lesap entah ke mana. Yang ada depan dia cuma satu kawasan tanah perkuburan, gelap dan sunyi. Bulu tengkuk Abang Bad terus meremang. Dia terus memecut balik ke rumah tanpa berhenti langsung. Sampai rumah, Abang Bad mula kira duit hasil kerja malam tu. Dia terkejut besar. 2 keping not RM10 yang penumpang tadi bagi tu dah bertukar jadi 2 helai daun kering. Kisah ni bukan sekadar cerita yang tersebar dari mulut ke mulut, malah turut dilaporkan oleh sebuah portal berita tempatan, lengkap dengan temu bual bersama Abang Bad dan rakan-rakan sepemandunya. Dua kisah ni, walaupun berlaku di tempat dan tahun yang berbeza, tetap ada satu persamaan. Penumpang yang senyap sepanjang perjalanan, destinasi yang dituju ke kawasan perkuburan, dan bayaran yang bukan lagi mata wang yang sah. Ada yang percaya, tapi ada juga netizen yang skeptikal. Bagi mereka, kisah macam ni cuma cerita yang sengaja direka untuk jadi viral. Apapun kebenarannya, kerja memandu waktu malam memang boleh membawa seseorang berdepan dengan pengalaman yang sukar dijelaskan secara logik. Sama ada benar melibatkan entiti gaib atau sekadar keletihan yang mengaburkan pandangan. Ada kisah seram sendiri yang mahu dijadikan video di Seram Reality? Hantarkan kisah penuh anda ke seramreality@gmail.com atau WhatsApp cerita anda ke nombor yang tertera di description box. Kami tunggu cerita seram anda. Kalau nak support channel ini, boleh tekan butang thanks di bawah video ini. Saya sangat menghargainya. Mungkin yang paling menakutkan bukan perjalanan menuju ke kubur tu, tapi siapa sebenarnya yang duduk di belakang korang malam tadi. Malam tiba, sunyi sepi, bayang hitam menghampiri. Dengar bisikan, rasa ngeri, seramnya tak terhenti. Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Jangan lupa like, komen dan share video ini kepada teman-teman anda. Yang belum subscribe, klik butang subscribe dan tekan ikon loceng notifikasi agar tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini.
Sokongan anda sangat bermakna untuk perkembangan channel ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Seram Reality.